Hai semua, selain anda boleh dapatkan harga Maxtech pada harga yang terendah, anda juga boleh datang ke sini berjumpa dengan abang, berselfie dengan abang dan boleh juga berselfie dengan rakan seperjuangan abang iaitu Al-Baraki yang akan membuat penampilan khas pada hari Ahad ini iaitu 25 November dan 2 Disember depan. Jangan lupa datang sini dapat Maxtech, selain itu boleh datang selfie dan jumpa kami di booth 2566 di Hall No. 8. Alright, jangan lupa datang claim 2018, kita jumpa lagi dekat sini nanti. Jangan lupa datang sini tegur kami. Bye-bye semua.